Assalamualaikum. Nama saya Nasrin Farha. Kat belakang tu ada orang. Tapi nama dia bukan Hana Khairuddin. Tipu dosa, mati seksa. Okeylah, dia Hana Khairuddin. Tu dia Hana Khairuddin. Ha, korang tahu tak? Sekarang ni kan bulan Ramadan. Ya, betul. Korang ada tak buat benda-benda ni time bulan Ramadan? Tidur secara berlebihan. Kalau korang tak buat, korang memang... Jika ya, jadikan Ramadan kali ini paling istimewa. Apa yang korang akan dapat? Korang dapat banyak ganjaran. Pertamanya, pahala anda akan digandakan beratus-ratus kali ganda. Yang kedua, musuh utama kita iaitu... syaitan akan digari. Jadi, kita semua garanti yang tak kena kacau. Dan satu malam yang lebih baik daripada 1,000 bulan. Jadi, ambillah peluang ini untuk... datang awal ke musolla. Tingkatkan amal ibadah. Banyakkan bersedekah. Mengeratkan silaturahim. Akhir kata, jangan lepaskan peluang kemasan ini. Kita bukan tahu kita dapat peluang ni lagi ke tak. Kita hanya ada 30 hari. Jadi, manfaatkanlah 30 hari yang ada ni. Eh, nak mana tu? Nak pergi pilih baju raya lah. Awalnya. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Everything she's never had, she's showing off. Driving too fast, moon is breaking through her hair. She is setting for something that she won't forget. Having no regrets is all that she really wants. We're only getting older, baby. Thinking about it lately. Does it ever drive?